kita akan lihat uh, berkenaan dengan uh, basic uh, rule eh, that uh, necessary to successfully communicate uh, jadi bagaimana kaedah uh, sebenarnya dalam IT ni bagaimana kaedah untuk kita communicate di antara uh, source kepada destination uh, di antara satu point kepada point yang lainlah uh, daripada sender kepada recipient eh uh, baik sebelum tu uh, hari ni kita akan uh, buat uh, beberapa perkara lah. Eh. Satu, saya akan lecture dan kedua, kita ada sedikit aktiviti. Uh, kemudian, uh, jika tak salah saya, pada kelas yang akan datang iaitu pada hari Rabu nanti, uh, kita akan uh, mula dengan kuis yang pertama. Eh. Uh, kuis pertama untuk chapter yang pertama. Lah. Uh, kuis satu untuk chapter satu. Dan insyaAllah hari ni kita akan selesai untuk uh, chapter yang pertama. Eh. Uh, jadi boleh rujuk nota. Uh, melalui CDOS dan juga melalui uh, YouTube uh, untuk nota secara uh, video lah yang dirakam melalui MSTM eh Baik uh, uh, kita, uh, kita lihat uh, pada slide Jadi the rules of communication fundamental uh, Jadi bagaimana sebenarnya kaedah uh, komunikasi uh, Jadi kita lihat poin yang pertama all communication method have three element in common Ha, jadi semua kaedah komunikasi ya eh, sama ada kaedah uh, komunikasi yang melibatkan uh, uh, satu dibas kepada dibas yang lain ataupun kaedah komunikasi daripada manusia kepada manusia uh, kesemua kaedah itu melibatkan tiga elemen utama yang pertama ka, uh, komunikasi itu perlulah ada uh, source ataupun sender uh, perlu ada source ataupun sender lah eh, dan yang kedua adalah perlu ada destination or receiver. Uh, perlu ada destination and receiver. Dan yang ketiga adalah perlu ada channel or media. Uh, jadi uh, ketiga-tiga ini adalah merujuk kepada elemen asas uh, terhadap komunikasi tersebut. Uh, tak kisahlah sama ada komunikasi itu adalah komunikasi uh, daripada device kepada device ataupun daripada satu individu kepada individu yang lain. Uh, kesemuanya memerlukan tiga elemen asas ini jadi jika tiada elemen, salah satu daripada elemen ini maka itu tidak kita sebut sebagai komunikasi sebagai contoh kita lihat pada rajah di bawah ni ada dua individu dalam gambar ini jadi individu pertama ini kita boleh nyatakan dia sebagai source ataupun sender dan individu kedua adalah recipient ataupun destination destination jadi jika salah satu daripada individu ni ataupun uh, uh, source ataupun destination uh, dalam komunikasi itu uh, tak ada maka itu tidaklah kita sebut sebagai communication uh, itu mungkin bercakap uh, secara sendiri sahaja eh? uh, jadi ini kita boleh nyatakan dia sebagai sender dan kedua adalah pada bahagian penerima iaitu recipient eh? kemudian kita juga perlu ada channel of media Baik, dalam uh, konteks ataupun contoh yang saya bagi ni, uh, channel yang kita dapat lihat mungkin daripada segi language. Apakah bahasa yang digunakan oleh individu A untuk bercakap dengan individu B. Uh, mungkin dia menggunakan bahasa Melayu, umpamanya, atau bahasa Inggeris dan sebagainya. Uh, itu boleh kita jadikan dia sebagai uh, contoh uh, yang merujuk kepada channel. Uh, dan kedua-dua individu ni, daripada source dan destination, perlulah menggunakan channel yang sama untuk berkomunikasi. Umpamanya uh, kalau uh, apa ni sender ni menggunakan bahasa Melayu, jadi recipient perlulah memahami bahasa tersebut. Uh, begitu juga jika uh, recipient ni hanya memahami bahasa Inggeris, jadi sender uh, harus menggunakan bahasa yang difahami oleh recipient. Uh, barulah kita dapat men, men, uh, melihat satu komunikasi yang lengkap. Uh, satu komunikasi yang lengkap. Jadi kat sini dia nyatakan yang uh, berkenaan dengan human communication uh, daripada message uh, iaitu message source daripada uh, sender ni kemudian dia akan ditransmit akan dihantar menggunakan uh, beberapa transmission. Contohnya kalau kita bercakap menggunakan telefon, jadi penghantaran akan dihantar melalui udara sebagai contoh. Uh, kemudian sampai kepada receiver Uh, dan mesej itu difahami oleh uh, uh, recipient ataupun penerima tadi kan. Uh. Kemudian kita juga akan dapat lihat berkenaan rule and protocol uh, govern all method of communication. Uh, all method of communication. Jadi kita akan melihat beberapa uh, rules ataupun protocol yang digunakan di dalam communication. Baik, yang tadi adalah human communication yang seterusnya adalah computer communication. Jadi kalau kita lihat kaedah penghantaran dan penerimaan mesej tersebut tetap menggunakan kaedah uh, yang sama. Uh, namun mungkin ada uh, perbezaan sikit daripada segi channel, uh, media uh, dan beberapa uh, uh, perkara lain antaranya mungkin transmission mi, uh, medium yang mana kesemua ini kita akan lihat uh, pada uh, slide yang berikutnya. Eh. Satu poin tiga, jadi kita lihat the importance of protocol in network communication. Uh, the important ataupun kepentingan uh, protocol ini dalam uh, network communication. Eh? Kenapa pentingnya protocol tersebut? Baik, uh, the establish, establishment. Uh, jadi kita ada dua poin kat sini. Yang pertama adalah protocol are necessary for effective communication uh, which is include yang pertama dia kata an identifier and sender and receiver. Jadi bagi mengenal pasti siapakah yang menghantar maklumat dan siapakah yang menerima message ataupun maklumat tersebut. Yang kedua adalah common language and grammar menggunakan bahasa yang mudah difahami lah. Dan yang ketiga adalah speed and timing of delivery masa penghantaran data tersebut daripada segi kelajuan penghantaran data umpamanya. Dan yang ke keempat adalah confirmation ataupun yang kita sebut sebagai acknowledgement requirement acknowledgement uh, ni adalah pengesahan yang mana uh, kebiasaannya apabila kita menghantar satu mesej ataupun data uh, kita nak tahu bahawa recipient ni dah dapat ataupun belum data tersebut. Uh, jadi kalau dah dapat uh, recipient tu akan membuat satu proses pengesahan dan proses itu kita sebut sebagai confirmation ataupun acknowledgement uh, yang mengesahkan bahawa mesej ataupun data tersebut telah pun sampai kepada penerima. Ha, jadi pada hari ini kita nampak banyak uh, banyak uh, contoh eh yang merujuk kepada acknowledgement umpamanya kalau dalam sistem uh, messenger uh, whatsapp eh kita dapat tahu bahawa uh, recipient tersebut ataupun receiver tersebut dapat uh, membaca mesej kita dengan melihat kepada ikon blue tick tadi ha itu adalah salah satu contoh acknowledgement ataupun confirmation yang mana mesej ataupun information yang kita sampaikan kepada recipient tersebut telah berjaya diterima oleh recipient tadi eh baik yang seterusnya kita lihat protocol use in network communication jadi terdapat beberapa protokol yang digunakan di dalam komunikasi network kita yang pertama adalah message encoding yang kedua adalah deliver message delivery option seterusnya message formatting and encapsulation message timing dan yang terakhir adalah message size. jadi ini adalah kelima protokol yang biasanya akan menggambarkan ataupun akan melihat tentang bagaimana komunikasi terutamanya di dalam network ini berfungsi ataupun beroperasi eh. jadi kena ingat yang pertama message encoding, message formatting and encapsulation, message size, message timing and delivery option. Ha, jadi ini kita akan lihat pada slide yang berikutnya. Baik, yang pertama adalah yang dilihat sebagai message encode ataupun encoding. Ha, jadi poin yang pertama dia kata encoding between hosts must be in appropriate format for the medium. Ha, jadi dia kata encoding ni di antara host dengan host formanya ataupun sender dengan recipient perlulah menggunakan format ataupun medium yang sama. Format ataupun uh, medium yang sama lah. Uh, jadi kalau uh, uh, penggunaan uh, medium sebagai contoh lah, kalau dia menghantar file dalam bentuk DOC ataupun dalam bentuk Microsoft Word, maka recipient tadi uh, boleh untuk membuka ataupun membaca format tersebut. Uh, boleh membaca ataupun membuka file, uh, format uh, file .doc ataupun dalam bentuk gambar .jpeg umpamanya, uh, dalam bentuk .pdf dan sebagainya lah. Uh. Baik, Poin yang kedua dia kata mesej uh, first convert into bit by sending host. By the sending host. Baik, jadi semua maklumat kita tadi, sama ada maklumat kita adalah dalam bentuk uh, voice. Uh, ataupun dalam bentuk image. Ataupun dalam bentuk dokumen. Uh, Kesemua format uh, ataupun data tadi akan ditukar kepada bentuk bit. Uh, jadi bentuk bit adalah daripada data. Uh, Kombinasi di antara 0 dan 1 Bentuk bit ataupun kita sebut sebagai binary number lah eh, Jadi semua data kita akan ditukar Ataupun di convert daripada bentuk data asal Apabila daripada bentuk image Daripada bentuk dokumen, voice ataupun video Kepada kepada bentuk bit Sebab dalam uh, network ataupun komputer kita uh, Network atau komputer hanya memahami Maklumat itu dalam bentuk bit sahaja eh jadi, each bit is encode into a pattern of sound, light wave or electrical impulse depending on the network media. Baik, jadi uh, uh, semua bit tadi sebenarnya akan di encode berdasarkan kepada network media kita. Uh, berdasarkan penggunaan network media. Sebagai contoh, kalau dalam rajah, kita ada PC1 dan PC yang kedua jadi pc 1 dan kedua ni dia akan rujuk kepada network media yang digunakan bagi menghubungkan di antara pc 1 dan 2 di antara pc 1 dan 2 ataupun sender dengan recipient tadi jadi jika network media tadi menggunakan kaedah utp perhubungan dia menggunakan utp maka ia akan encodekan data tersebut dalam bentuk electrical signal electrical signal manakala jika connection tersebut adalah dalam bentuk fiber optik eh, yang menghubungkan PC 1 dan 2 maka uh, apa ni bentuk encode tadi adalah dalam bentuk light wave uh, dalam bentuk cahaya gelombang cahaya ataupun jika ia dihantar dalam uh, keadaan uh, ataupun penggunaan wireless maka ia akan di akan menggunakan radio frekuensi lah eh, untuk uh, encodekan setiap daripada bit uh, ataupun binary tadi eh Berdasarkan kepada network media yang digunakan untuk menghubungkan kedua-dua uh, source dan destination destination tadilah eh. Kemudian yang keempat dia kata destination the destination host receive and decode the signal in order to interpret the message. Baik, jadi apabila uh, message tadi telah diencode kan, uh, dia tukar daripada bentuk uh, apa ni data kepada bentuk binary sebagai contoh. Ha uh, Eh. Jadi, setelah sampai kepada recipient, maka dia akan melalui proses decode semula. Ha, decode tu maksudnya mengubah bentuk bit tadi, data dalam bentuk binary tadi, ke kepada bentuk data asal. Ha, kepada bentuk data asal. Contoh, kalau email tu, ha, penghantar email dalam bentuk image, jadi decode ni akan mengubah semula dalam bentuk bit kepada bentuk image. Ha, supaya ianya dapat diterima ataupun dibaca. Uh, oleh uh, recipient tadi. Uh, jadi secara umumnya uh, proses encode tu merujuk kepada uh, proses encode bermula daripada uh, message uh, source uh, dia, jadi dia akan di uh, convert ataupun ditranslate daripada message tadi kepada bentuk uh, apa ni binary ataupun uh, bentuk B kemudian diangkat dihantar berdasarkan kepada network media yang digunakan untuk menghubungkan kedua-dua source dan destination jika ia menggunakan sebagai contoh UTP ataupun copper maka penghantaran akan berlaku dalam bentuk electrical signal electrical signal jadi apabila sampai kepada Receiver, recipient maka data tersebut sekali lagi akan di convert daripada bentuk bit ataupun bentuk binary kepada data dalam bentuk asal sebagai contoh dalam bentuk image memandangkan daripada destination tadi dia menghantar data dalam bentuk uh, image ya. Eh? Baik. Uh, message formatting and encapsulation. Ah uh, message formatting and encapsulation. Uh, baik daripada dalam dalam network communication kita kita ada format untuk penghantaran data ni. Ah uh, dia macam uh, uh, kalau kita nak hantar surat eh uh, contoh kat sini kan. Uh, surat dia ada kena ada stamp satu yang kedua, kena ada alamat resipen tu. Alamat pun kena ada postcode. Ha, sender pun biasanya kita akan tulis di belakang surat ataupun di belakang kad ha, jika sekiranya surat ni tidak di tidak berjaya dihantar maka uh, apa ni pihak uh, pos akan menghantar ataupun akan return semula kepada sender umpamanya ha, ini yang kita sebut sebagai format ha, format message formatting ha, baik Uh, yang pertama kita lihat poin yang pertama There is an agree format for letter and address letter Which is required for proper delivery uh, Jadi kita dah tahu bahawa bagaimana kita nak hantar postcard Ataupun uh, postcode eh Ataupun kita nak hantar surat uh, Kita ada alamat, ada stamp dan sebagainya uh, Jadi uh, begitulah kaedah ataupun cara Yang sama kita gunakan untuk penghantaran data Ataupun mesej di dalam network kita Contoh poin yang ketiga dia kata each computer message is encapsulated in a specific form format which is called a frame before it send over the network. Ha, baik. Jadi data kita ni tadi akan melalui proses encapsulate ataupun encapsulation. Ha, baik. Untuk memahami proses encapsulation ni saya akan tunjukkan sedikit. ya eh nak ambil contoh je okey sebagai contoh Sebagai contoh, ha, jadi contoh ini adalah data, eh, data kitalah, contoh dalam bentuk image, ha, ini data kita, jadi apabila yang disebut sebagai encapsulate, ha, contohlah Azlinda dia hantar satu email kepada Ifah, ha, email tu dalam bentuk document, ha, .doc sebagai contoh, jadi ini adalah file dia, .doc, ha, eh, .doc. jadi apabila yang disebut sebagai encapsulation tadi, dia akan melalui setiap daripada network uh, network layer. Network layer tu nanti satgi kita akan masuk. Uh, cuma saya nak terangkan sikit je berkenaan apa yang disebut sebagai encapsulation. Uh, jadi ini data dalam bentuk .doc dalam bentuk uh, Microsoft Word. Jadi apabila dia disebut sebagai uh, encapsulation, data ni akan melalui uh, beberapa network layer model sebelum sampai kepada IFah, uh, sebelum sampai kepada recipient dan setiap kali dia melalui layer pertama sebagai contoh sorry layer ke-7 kepada layer ke-6 dan seterusnya setiap layer tersebut dia akan uh, mempunyai satu lagi uh, kita panggil header ha, header contohnya dia melalui daripada layer 7 kepada layer ke-6 ha, jadi dia akan dibaluti dengan satu lagi maklumat ha, kemudian daripada layer ke-6 tadi ha, dia dia akan turun kepada layer ke-5 jadi dia akan Uh, dibaluti semula oleh uh, maklumat pada layer keempat dan seterusnya sampai ke layer yang pertama. Uh, jadi proses dia membaluti data tu dibaluti itu yang kita sebut sebagai encapsulate, encapsulation. Uh, sebab uh, uh, maklumat yang mana data asal ni nak dihantar uh, ber, ber, merujuk kepada maklumat header tadi, header tadi. Uh, contoh kita nak hantar data kan? Uh, mesti kita kena tahu apakah IP recipient. Uh, jadi daripada proses penghantaran data tadi, uh, header ni akan uh, mengandungi maklumat uh, destination uh, data tadi. Uh, header pertama, lepas tu dia ada header dan seterusnya lah. Uh, jadi ni yang kita sebut sebagai encapsulate. Dan apabila sampai kepada recipient, data ni kan dah banyak uh, dah banyak uh, packet ataupun frame yang encapsulate pada data ni. Apabila sampai kepada recipient, uh, header encapsulation ni akan dibuka satu persatu. Ah uh, dia buka satu, uh, dia buka lagi, buka lagi. Kemudian akhir sekali sampai ke recipient hanyalah data saja. Data yang dihantar oleh sender oleh Linda tadi. Uh, dia hanya akan ada data dalam bentuk DOC saja. Uh, uh, daripada Linda dia akan melalui beberapa network layer Layer pertama sebagai contoh dia akan masukkan dengan header ha, Proses ini yang kita sebut sebagai encapsulate tadi Daripada data Masuk kepada header ha, Dan header ini dia mengandungi maklumat ke, uh, Maklumat recipient Apakah IP address recipient Apakah MAC address recipient ha, Bagaimana kita nak menghantar data ini kepada recipient eh, ha, Itu yang uh, Perlu melalui proses encapsulation Sehinggalah beberapa layer Kemudian sampai kepada recipient, data tersebut akan di di encapsulate, di encapsulate. Jadi dia akan buang header nih. Ha, Dah sampai kepada destination, dia akan buang header satu persatu sampailah ke destination hanya kita perolehi satu data uh, data yang uh, dihantar oleh uh, sender tadi lah uh, dalam bentuk image sebagai contoh ataupun dalam bentuk uh, apa ni uh, word tadi eh .dot tadi Ha, baik, boleh boleh faham ke encapsulation tu? Boleh faham eh? Ifah faham tak? Ah eh? okay. ha, boleh eh. Ha cuma sikit ha ha secara lebih spesifik nanti saya akan terangkan selepas ni. Cuma saya nak kamu nampak je lah proses apa yang kita sebut sebagai encapsulation tadi. Ah ha, encapsulation tadi. Baik, dia kata di sini uh, dia ada specific format yang mana penghantaran eh penghantaran surat tadi kita nampak kat atas ni. Tapi bila disebut penghantaran maklumat eh dalam network kita, uh, dia ada beberapa format seperti yang ada di bawah ni. Yang pertama kita kena ada destination iaitu physical ataupun hardware address. Ha uh, physical address ataupun hardware address ni merujuk kepada MAC address lah. Ha uh, MAC address. Jadi setiap daripada apa ni PC Setiap daripada laptop, setiap daripada smartphone atau apa saja medium yang kita gunakan untuk menghantar data ke internet ataupun ke network perlu ada physical address ha, ataupun kita sebut MAC address lah eh. Ha, yang kedua format penghantaran data dia perlu ada source hardware address ataupun physical address untuk source tadi. Ah, ha, destination. Ha, ini source. Ha, sender ini recipient. Ha, jadi kita perlu ada MAC address sebab daripada asalnya data ni contoh ni data eh daripada data ni dot uh, JPEG gambar kan image kan JPEG data ni adalah data mentah saja raw data bila dia turun bawah ni dia akan ni JPEG ni data kita belakang ni depan ni dia akan ada maklumat yang pertama contohnya iaitu destination physical address dia akan letak kat sini destination address dia berapa Kemudian dia turun lagi. Ha, dia letak kat sini apa? Source, uh, source physical address bagi contoh. Ha, dan seterusnya sehinggalah data tu sampai kepada penerima. Dia akan buang satu persatu dan pen, uh, apa ni? Uh, recipient akan hanya dapat uh, raw data ni sajalah. Eh. Ha, baik. Uh, antara lain uh, format dia dia kata start flag eh. Which is start message indicator. Uh, ini proses encapsulation tu berlaku tadi. Uh, recipient destination Dan uh, Apa ni pada sebahagian sender Iaitu source identifier uh, Ini merujuk kepada IP address lah Kebiasaannya Kemudian encapsulation data Which is daripada bentuk binary Ataupun B Dan akhir sekali end of frame Which is end of message indicator uh, Jadi ini adalah kebiasaannya uh, Merujuk kepada format penghantaran data Di dalam network uh, Dia kena ada semua benda ni Barulah data itu boleh dihantar ha, Tetapi kita sebagai pengguna Kita tak tahulah semua benda ni ha, Sebaliknya benda ni semuanya telah Ataupun kesemua format ni secara otomatik ha, Telah disediakan eh, Apabila penghantaran data itu berlaku ha, Cuma kita sebagai student network Kena tahulah apakah format penghantaran data ha, Kalau format surat ha, macam kat atas ni Ada alamat, postcode, stamp dan sebagainya Format penghantaran data seperti yang dapat kita lihat dalam rajah ataupun dalam kotak ni eh. Baik, yang seterusnya dia kata a frame act as act and uh, envelope providing destination address and source address. Uh, dia kata frame ni sama juga macam envelope ni uh, yang mana ia akan uh, menyediakan uh, maklumat uh, destination dan source address. Uh, frame eh. Uh, jadi, uh, uh, kalau lihat Uh, apa yang saya tunjuk tadi uh, demonstration tadi daripada data tadi dia akan dibaluti uh, proses balut tu uh, itu yang kita sebut sebagai uh, encapsulation dan uh, menggunakan uh, tahap encapsulation yang pertama yang kita sebut sebagai uh, frame lah uh, frame baik uh, nanti dah sampai pada slide tu nanti kita saya akan terangkan dengan lebih detail eh uh, baik Ha, itu adalah berkenaan dengan message formatting and encapsulation. Apakah format yang kita gunakan untuk menghantar data dan apa itu yang kita sebut sebagai encapsulation? Ha, encapsulation. Baik. Ah ha, seterusnya adalah yang disebut sebagai message size. Ha, size bagi message tersebut. Ha, yang pertama kita human break a long message into the smaller part ha, or sentence. Ha, jadi biasanya manusia ni akan Membahagikan beberapa mesej ni kepada bahagian-bahagian kecil uh, Ataupun kita panggil dia sebagai sentence lah uh, Bagi memudahkan uh, komunikasi itu berlaku uh, Poin kedua uh, Long mesej must also be broken into the smaller, smaller pieces To travel across uh, network uh, Jadi uh, dalam network juga perkara yang sama berlaku Yang mana data yang besar tadi uh, Dia akan dipecahkan kepada beberapa portion a ha, smaller pieces bagi memudahkan proses penghantaran data itu berlaku. Ah ha, sebagai contoh, kalau saiz data kita, image tadi yang kita hantar melalui email adalah dalam bentuk 10 megabit eh. megabyte ke megabit eh. Ah ha, ha, jadi data ini akan dipecahkan kepada beberapa portion. Katalah dia pecah kepada 5 bahagian. 1 2 3 4 5 eh jadi setiap portion dia akan uh, mempunyai 2 meg uh, 2 mega untuk setiap portion 2 2 2 2 uh, jadi total dia jadi 10 meg lah uh, jadi dalam network data yang kita hantar tadi akan dipecahkan kepada beberapa portion kepada beberapa bahagian antara lainnya adalah untuk memudahkan penghantaran data uh, jadi apabila sampai kepada destination data tadi akan digabungkan semula supaya ia dapat dibaca oleh uh, penerima uh, oleh recipient tadi uh, jadi point yang pertama dia kata tadi, uh, each pieces uh, is sent in a separate frame uh, jadi biasanya setiap portion tadi akan dihantar uh, pada bahagian frame yang berbeza uh, sebagai contoh data data portion yang pertama ni akan hantar dulu uh, data portion pertama dia ada header dia sendiri ada maklumat destination yang tersendiri. Ha ini yang pertama eh. Dua dua MAC yang pertama. Ha jadi ha, yang kedua pun sama. Yang kedua dia ada header yang tersendirilah. Ha, ha sebab apa? Sebab dia telah dipecahkan kepada beberapa portion tadi. Ha. Baik, poin yang kedua dia kata each frame has its own address information. Ha ini yang saya tunjukkan tadi apabila telah dipecahkan pada frame yang uh, tertentu dan setiap daripada frame tersebut mempunyai uh, maklumat address destination tadi. Ah uh, okey. Uh, bagi yang nak tahu apa yang kita masukkan sebagai frame tadi? Baik, ini adalah data, eh, 10 MAC ini adalah data. Tapi apabila telah melalui proses uh, apa ni? a uh, pecahan data tadi, uh, setiap daripada data tadi disebut sebagai portion. Eh sorry, disebut sebagai frame pecahan-pecahan kecil ni ada 5 ni ha ni disebut sebagai frame eh, frame dia tak sebut data dah sebab da, uh, apa ni data tersebut telah dipecahkan kepada beberapa bahagian ha ni yang saya bagi ni lah ha, mungkin dia akan pecah kepada 10 portion uh, ataupun mungkin dia pecah kepada 3 eh uh, depend kepada network uh, uh, apa ni ataupun depend kepada data tersebut lah. eh ini contoh Baik, yang ketiga dia kata receiving host will reconstruct multiple frame into the original message. Ha, jadi seberapa banyak pun pecahan data ataupun pecahan frame tadi, akhir sekali apabila sampai kepada destination, kesemua data tadi akan direconstruct semula aa, menjadi original message lah. Ah ha, kenapa direconstruct? Sebab apabila berlakunya pecahan tadi, kemungkinan data pertama ataupun aa, aa, data data kelima sebagai contoh, ini data kelima. Data kelima yang akan diterima dulu oleh recipient ha, Data pertama akan diterima akhir sebagai contoh ha, Jadi sebab tu dia kena reconstruct semula Yang mana dia akan menyusun semula data tersebut ha, Mengikut turutan yang betul Satu, dua sehingga data yang kelima ha, Itu yang disebut sebagai reconstruct multiple frame tadi ha, Sebab apa? Sebab kemungkinan data yang kelima sampai dulu Data yang pertama sampai terakhir sebagai contoh sebab tu kita kena reconstruct. Dia bukan data pertama sampai dulu ataupun data data kelima sampai akhir. dia terpulang kepada network tersebut. yang mana ah frame sampai dulu, dia akan simpan dulu, kemudian dia akan reconstruct semula mengikut urutan yang betul, mengikut urutan yang betul eh. Baik. sebab dalam network ni, dia akan melalui dia tak akan melalui laluan yang sama untuk penghantaran data. Uh, kemungkinan uh, frame yang pertama dia akan lalu ikut laluan pertama frame kedua dia ikut laluan yang kedua frame ketiga dia ikut laluan pertama sebagai contoh uh, yang saya nak sampaikan kat sini frame ni akan mengikut uh, laluan yang berbeza uh, laluan yang berbeza sebab tu ada frame yang sampai dulu ada frame yang sampai kemudian uh, tetapi jika dia sampai dulu atau sampai kemudian kesemua data tadi akan direconstruct semula, disusun mengikut uh, susunan yang betul sebelum diterima oleh, uh, diterima uh, oleh receiver tadi eh. Baik. Uh, message timing, uh, ada beberapa uh, point kat sini. Yang pertama adalah access method, uh, which is who's on a network need to know when to begin sending message and how to respond when collision occur. Ha, jadi message access uh, host ni uh, ataupun sender perlu tahu bilakah uh, masa yang sesuai untuk penghantaran data uh, sebab eh kalau dalam network eh contohlah uh, kalau dalam network kita ada banyak PC eh PC1 contohnya ni ada PC2 kita ada PC3 uh, eh uh, yang akan berkongsi uh, infrastructure uh, jadi PC3 ni dia nak hantar maklumat sebagai contoh kepada PC4. Dia nak hantar maklumat kepada PC yang keempat. Jadi apa yang dinyatakan pada point pertama access method ni yang mana PC3 ni iaitu sender perlu mengetahui uh, bilakah masa yang sesuai untuk penghantaran data kepada destination iaitu PC yang keempat. Ini kerana apabila data tersebut tidak dihantar pada masa yang sesuai kemungkinan besar dia akan berlakunya Collision ataupun pelanggaran data. Sebagai contoh, PC1 ni sedang menghantar data kepada PC yang kedua. Dalam masa yang sama, PC3 pun menghantar data, ingin menghantar data kepada PC keempat. Jadi, kat tengah-tengah ni dia dah berlaku pertembungan ataupun kita sebut Collision tadi, pelanggaran data. Jadi, bila berlakunya Collision, maka data yang dihantar oleh PC3 dan PC1 tadi ...akan disebut sebagai data loss lah. Uh, data loss. Uh, bila data loss, maka PC3 uh, PC, PC dan PC1 ni... ...perlu resend semula data kepada destination. Uh, jadi, itu dia, dia ada delay lah. Uh, kelewatan penghantaran data kat situ. Uh, jadi, disebabkan hal itu... ...PC uh, ataupun sender tadi... ...sama ada PC1 atau PC3... ...perlu mengetahui masa yang sesuai... ...bila mana uh, laluan uh, network tadi free... Free iaitu tidak digunakan oleh mana-mana uh, device maka ketika itulah masa yang sesuai untuk penghantaran data itu berlaku uh, bagi mengelakkan berlakunya collision di dalam network ini. Baik itu yang pertama, yang kedua yang kita sebut sebagai flow control. Uh, source and destination host use flow control to negotiate correct timing to avoid overwhelming the destination and ensure information it in receive. Ha, baik. Jadi dalam poin yang kedua, flow control ni uh, uh, dia digunakan untuk meng, menghalang ataupun uh, untuk uh, mengurangkan ataupun menghalang berlakunya overwhelming ha, ataupun ada ada yang menyatakan berlakunya collision uh, untuk penghantaran data tadi eh. Ha, jadi flow control ni adalah uh, merujuk kepada uh, bagaimana uh, uh, aspek Uh, pengurusan ataupun uh, uh, Manajemen untuk penghantaran data uh, Ia merujuk kepada proses negotiate Di antara uh, semua device Yang berada di dalam network uh, Contohnya PC1 tadi Dia akan menghantar data dahulu uh, Selang beberapa saat baru PC yang ketiga Boleh menghantar data uh, Dalam proses negotiate Ataupun flow control ni Kita ada beberapa teknologi uh, Yang digunakan uh, Antaranya kita ada Uh, kalau dalam wired eh kita sebut sebagai CSMA uh, CA eh sorry uh, CD eh, collision uh, detection dan kalau dalam, dalam wireless kita ada CSMA uh, ni E sorry eh A uh, CA eh, collision avoidance uh, yang atas ni adalah kaedah flow control untuk wired uh, communication dan di bawah ni adalah untuk wireless communication. Ini kaedahnya bagi mengelakkan berlakunya apa ni collision atau pelanggaran semasa penghantaran datang. Baik, yang, kita, yang ketiga juga kita ada apa yang disebut sebagai response time out. Yang mana dia kata host on the network as have uh, rules that specified how long the, uh, to wait for response and what action to take if a response time out occur. Baik, dalam uh, proses penghantaran data, dia ada disebut sebagai response timeout ataupun request timeout. Ah uh, yang mana data yang kita hantar contohlah daripada PC2 penghantar kepada PC1, semasa penghantaran data ni dia ada beberapa uh, second. Ah uh, umpamanya 30 saat uh, untuk uh, PC1 ni accept data yang dihantar oleh PC2. Uh, itu yang kita sebut sebagai timeout. Jika Sepanjang tempoh 30 saat tadi, PC1 ni tak terima uh, ataupun tak acknowledge, tak mengesahkan bahawa data PC2 ni telah selamat dihantar, maka secara automatik data tersebut akan di dropkan. Uh, akan melalui proses dropping data tersebut. Uh, dia akan dia akan deny access lah kepada data tersebut memandangkan uh, PC1 tadi telah melepasi uh, Tempoh masa timeout yang telah ditetapkan iaitu 30 saat ha, ha, Jadi 30 saat kalau lebih daripada 30 saat Maka data tersebut akan drop ha, Akan drop ha, Itu yang kita sebut sebagai Respond timeout ataupun request timeout ha, Itu ha, ketiga-tiga ni yang kita sebut sebagai message timing ha, Cuma pada bahagian flow control ni CSMA CD dan CSMA CA ni Saya akan jelaskan dengan lebih detail Apabila dah sampai pada slide ni ha, Cuma secara umumnya Kedua-dua teknologi ini digunakan untuk mengurangkan berlakunya pelanggaran data. Yang pertama di dalam uh, wired communication dan yang kedua di dalam uh, wireless uh, communication. Eh? Baik, uh, itu adalah berkenaan dengan message timing. Uh, dan yang seterusnya kita lihat bagaimana data ataupun message kita ni dihantar daripada sender kepada destination. Uh, message delivery option. Ha, jadi dalam slide kita dapat lihat tiga kaedah penghantaran data yang pertama disebut sebagai unicast message ha iaitu one to one delivery ha, umpamanya daripada source kepada destination ha, one to one ha, daripada source kepada destination destination ni katalah PC 4 ha, ini yang kita sebut sebagai unicast ha, daripada satu individu kepada individu yang lain unicast eh one to one delivery manakala yang kedua adalah multicast Uh, daripada source kepada specific group uh, Specific group, one to many delivery uh, One to many delivery Contohnya kalau dalam kelas uh, Kita ada student lelaki Dan student perempuan uh, Jadi bila uh, saya bercakap dengan uh, Saya mengeluarkan satu arahan Dan arahan itu ditujukan khusus untuk pelajar perempuan sahaja uh, Itu yang kita sebut sebagai multi -cast. Ha, yang mana message tu hanyalah untuk spesifik uh, group sahaja. Spesifik group sahaja. Ha, kalau dalam kelas ada pelajar lelaki dan perempuan, jadi saya nyatakan pelajar perempuan sila keluar daripada lab sebagai contoh. Ha, jadi message tadi merujuk kepada unicast message. Ah, ha, adalah untuk spesifik group saja, spesifik uh, group saja. Eh, manakala yang ketiga adalah broadcast message all to, eh, sorry, one to all delivery. Yang mana uh, uh, daripada satu source kepada semua uh, destination, kepada semua recipient. Uh, contoh yang sama, uh, dalam kelas ada pelajar lelaki dan perempuan. Jadi, uh, saya akan memberi arahan kepada kesemua pelajar, sama ada lelaki atau perempuan. Ataupun kalau kita lihat dalam uh, uh, proses yang kita tengah lakukan sekarang ni, yang mana saya tengah lecture di dalam MS Team kepada semua lima pelajar, kepada semua lima pelajar ITN. Jadi ini juga boleh kita nyatakan sebagai contoh bagaimana broadcast message itu dilakukan. Dilakukan. Ini contoh lain. Nah, baik ini adalah tiga kaedah message delivery option. Yang pertama Unicast which is a one-to-one -one delivery. Also we have a multicast message which is one to many delivery which is one to specific group ah uh, one to specific group and uh, we also have a broadcast message which is one to all delivery uh, one to all ah uh, which is not has a specific group uh, semua uh, destination and all the participant all the recipient uh, akan dapat uh, message yang disampaikan ataupun yang diberikan oleh Uh, sos tadi ataupun oleh sender tadi. Ha uh, baik. Ah uh, setakat tu ada apa-apa soalan? Faham eh? Afiza faham Afiza. Boleh je. Boleh eh. Ha jadi kalau ada soalan ah uh, boleh tanya eh. Ha uh, jangan biarkan diri anda ha uh, apa? Bisa debungi misteri. Ha eh? kalau rasa uh, tak faham lah apa yang cik terang ni, uh, boleh uh, maklum saya akan cuba untuk uh, beri beberapa contoh lain lah. Eh? Uh, jadi harap jangan segan, jangan malu. Don't be shy. Uh, jadi uh, boleh bertanya any question related to our topic. Uh? Uh, jadi boleh bertanya. Eh? Baik, uh, itu setakat itu berkenaan dengan uh, network communication. Uh, network communication. Ha, jadi uh, kita lihat kalau tak ada soalan kita lihat pada slide yang berikutnya uh, berkenaan dengan TCP TCP/IP model uh, TCP/IP model uh, which is TCP/IP and OSI model. Uh, jadi dalam network ni dia ada dua network model uh, dua network model yang digunakan sebagai reference model. Which is yang pertama adalah TCP IP dan yang kedua adalah OSI lah. Ha, jadi inilah yang kamu akan lihat sepanjang kamu belajar atau sepanjang menjadi student net network ni. Ha, daripada sem 2 sampailah sem akhir nanti. Ha, kamu kena faham dan uh, uh, apa ni? Tahu bagaimana membaca uh, network model eh. Ha, baik seperti yang saya nyatakan tadi dalam uh, network kita, network communication kita ada dua model yang kita jadikan rujukan Rujukan ni antara lainnya adalah untuk kita bangunkan protokol Dan yang kedua adalah semasa kita nak develop Operating, eh, sorry, develop device, network device Jadi dia ada beberapa model Yang pertama adalah OSI dan yang kedua adalah TCP Cuma kalau kita lihat model awal adalah model OSI 7 layer ke semuanya dan model yang terbaru, nak kata terbaru taklah, lah Tapi sekitar tahun Sekitar tahun uh, 7 ataupun 80-an lah uh, Jadi kita ada hanya dua model saja, OSI dan kemudian diikuti dengan TCP IP uh, Kedua-dua model masih lagi digunakan sehingga hari ini Dalam proses pembangunan uh, Apa ni, komponen, device yang melibatkan network lah eh Baik, kita lihat uh, poin yang pertama. Dia kata, there's a, a set of protocol uh, work together to provide comprehensive network communication service uh, may be specified by a standard organization or developer uh, by a vendor. Uh, uh, second point is TCP IP protocol suite is an open standard. Uh, jadi, bila dia kata open standard ni, maksudnya ia boleh digunakan oleh Uh, semua vendor, uh, semua uh, Organization uh, yang nak develop uh, device dan sebagainya boleh menggunakan uh, Model yang pertama iaitu TCP IP lah uh, The protocol are freely available and any vendor is able to implement This protocol on their hardware or in their software uh, Jadi open standard boleh digunakan oleh siapa-siapa sahaja uh, Tapi kalau dekat situ dikata Uh, close standard ataupun uh, uh, apa ni pem, uh, model itu khusus untuk vendor-vendor tertentu saja uh, maka ia tidak boleh digunakan secara menyeluruh lah uh, hanya boleh diguna pakai oleh spesifik vendor-vendor saja. Uh. Uh, baik kita lihat pada raja. Uh, jadi pertama sekali kita kenal dulu TCP/IP uh, network model ni. Uh, yang pertama dia ada empat layer, iaitu application layer transport layer, internet dan kita ada yang terakhir network access. kaedah baca dia adalah bermula daripada layer yang keempat sampailah layer yang pertama. dia mula daripada atas. Dia tak mula daripada bawah eh. dan setiap daripada layer ni mempunyai protokol, protokol-protokol yang berbeza. sebagai contoh application layer, salah satunya protokol yang perform dalam application layer adalah HTTP. Ha, macam kita akses kepada web browser, uh, website uh, www.facebook.com. Ha, itu adalah fasa pertama uh, untuk uh, network communication yang mana akan uh, dijalankan ataupun dioperate oleh application layer pada TCP/IP. Uh, kemudian seterusnya dia akan turun kepada transport layer yang mana ia, ia, ia ada dua protokol kat situ iaitu TCP dan UDP. Turun lagi kepada layer yang kedua iaitu internet uh, yang mengoperasikan IP address dan akhir sekali pada network access uh, yang mana kita dapat lihat penggunaan network media uh, biasanya akan uh, perform ataupun operate pada bahagian yang pertama pada TCP IP model lah, uh, sebelum dia ditukar dalam bentuk bit uh, untuk sampai kepada destination. Uh, destination. Pula dia akan melalui, uh, ini, ini satu ni adalah pada bahagian uh, sender ataupun source. Uh, kemudian apabila dia sampai kepada recipient, dia akan sekali lagi melalui uh, TCP IP. Uh, tetapi dia bermula daripada bawah lah uh, iaitu bermula daripada network access. Kemudian dia naik kepada internet, uh, naik kepada transport, akhir sekali kepada application sebelum sampai kepada recipient tadi. Uh, jadi kalau dalam network semasa communication itu berlaku uh, kita akan dapat lihat dua uh, TCP IP iaitu TCP IP yang pertama adalah untuk sender ataupun uh, source dan TCP IP yang kedua untuk uh, recipient uh, recipient ataupun destination tadilah eh baik uh, seterusnya uh, ini adalah OSI reference model uh, uh, saya rujuk pada slide yang berikutnya eh Ha, jadi kat sini kita nampak perbezaan di antara yang pertama OSI dan TCP IP model. OSI dan TCP. Yang mana TCP ni telah uh, beberapa layer telah di merge kan, dicantumkan menjadi uh, empat layer berbanding kita ada tujuh layer pada OSI model. Ha, umpamanya pada TCP IP, layer pertama dan layer kedua di, di merge ataupun dicantumkan jadi network access ataupun jadi satu layer saja dan begitu juga layer session layer, presentation dan application layer di merge ataupun gabungkan menjadi satu layer saja iaitu application layer. Ha, jadi ini kena hafal ha, dan kena ingatlah. Ah ha, iaitu perbandingan di antara OSI model dan TCP IP model. Kita ada dua model ni saja. Ha, dua model iaitu TCP IP dan OSI ha, model yang kita sebut sebagai network reference model ha? baik kita patah balik kepada OSI reference model baik dia ada tujuh layer ke semua setiap daripada layer mem mempunyai specific task ha, ada specific task yang tertentu eh ha, jadi baik kita lihat uh, layer yang ketujuh iaitu application layer dia kata kat situ contains protocol used for process to process communication Ha, jadi, dia, mem dia mempunyai protokol. Protokol apa yang dia ada? Ha, jadi, contohnya kita dapat lihat tadi lah. HTTP, DNS, DHCP, FTP. Ha, ini semua protokol yang ada dalam application layer. Kemudian, uh, pada presentation layer. Dia kata provide for common representation of the data. Uh, provide common uh, representation of the data. Dan kita ada session. Provide service to a presentation layer to organize its dialogue and manage data exchange. Baik, kalau saya tunjukkan dalam bentuk contoh mungkin lebih lebih mudah lah kita nak faham eh. Baik, uh, saya bagi satu contoh. Application layer, kita ada uh, data eh. Uh, contoh data adalah dalam bentuk uh, PDF. Uh, PDF. Uh, Dia hantar melalui Gmail, email. Jadi apabila sampai kepada presentation, seperti yang saya terangkan tadi, data ni akan dipecahkan kepada beberapa portion. Ha, dia ada beberapa portion lah mengikut kepada size of data tadi. Ha, kalau 10 meg sebagai contoh, dia pecahkan kepada 5 bahagian dan setiap daripada portion atau frame tadi memegang 2 meg. Ha, size dia 2 meg. Contoh eh. Baik, kemudian pada bahagian session, dia kata provide service ha, to the present uh, to the presentation layer To organize is dialogue and to manage the data exchange. Ha, pada bahagian ni, dia akan mula organize aa, setiap daripada frame tadi. Aa, yang mana contohnya, kita ada satu frame yang bernilai 2 meg tadi. Dan akan menerima satu header kat sini. Ha, header ni apa? Header ni menyimpan maklumat address destination data ataupun frame tadi. Ha, dia nak hantar ke mana? Ha, ke ke address untuk JTMK sebagai contoh. Jadi kat sini address dia adalah 10.10.1.1 sebagai contoh eh. Selain daripada itu dia juga menyimpan maklumat untuk apa ni physical address, protokol yang digunakan dan sebagainya eh. Kemudian terus kepada transport define service to segment which is transfer data reassemble the data eh. Baik sampai ke transport seperti yang kita tahu pada slide yang sebelumnya pada transport dia ada dua protokol iaitu TCP dan UDP. Hai TCP dan UDP. Baik dalam transport ni ha, dia akan rujuk pada data kita. Sama ada data itu akan dihantar ha, pada terowong UDP ke atau pada terowong TCP. Ha dia kena tahu dulu. Ya. Ha, yang mana kalau data itu adalah dalam bentuk video ataupun voice dia akan dihantar Melalui UDP ha, Namun jika data itu ada dalam bentuk normal data Sebagai contoh image ke dokumen dan sebagainya Maka dia akan dihantar dalam bentuk TCP ha, Jadi sebenarnya untuk penerangan lebih detail Kita akan lihat pada slide yang berikutnya lah. ha, Cuma saya nak nyatakan kat sini Pada bahagian transport kita bahagikan kepada dua protokol UDP dan TCP ha, UDP dan TCP itu connectionless dan connection oriented. Jadi apabila data itu adalah dalam bentuk voice and video, maka dia akan dihantar melalui UDP. Ha, UDP iaitu lebih pantaslah penghantaran datanya berbanding penggunaan TCP yang mana meng hanya menghantar data dalam dalam uh, bentuk data yang biasalah normal data, umpamanya image, uh, dokumen dan sebagainya eh. Baik, yang seterusnya data yang dihantar tadi akan pula melalui pada bahagian network uh, which is to provide service to exchange the individual piece of data over the network between identifier and device. Uh, jadi pada bahagian sini sekali lagi dia akan diletakkan dengan header. Uh, header pada bahagian destination address lah. Uh, destination address uh, pada uh, recipient tadi eh. Uh, kemudian pada data link Barulah dia diletakkan sekali lagi. Bila dah melalui beberapa layer ni, kat sini sebenarnya dia ada banyak header. Header pertama, header kedua, header ketiga. Yang header awal tadi adalah pada station layer. Kemudian pada transport. Kemudian pada network. Turun di bawah lagi, dia akan tambah header lagi. Yang merujuk kepada maklumat MAC address. Ataupun physical address destination dan source tadi. Dia letak sini. Yang data kita adalah pada bahagian belakang saja. Ini, ini melalui proses encapsulation tadi Eh. Kemudian yang terakhir adalah pada bahagian physical which is to describe the uh, mechanical, electrical, functional and uh, producer means to transport bit across physical connection. Uh, jadi mechanical, electrical uh, dan sebagainya itu bergantung kepada network media yang kita gunakan uh, untuk menghantar bit kosong uh, dan satu uh, kepada destination. Uh, jadi ini adalah flow dia bagaimana data tersebut dihantar daripada source kepada destination. Uh, kalau source dia bermula daripada 7, 6, 5, 4 dan seterusnya 1. Uh, kemudian akan ditukar dalam bentuk bit. Pada bahagian destination dia akan melalui daripada uh, layer pertama, kedua, ketiga, keempat sehinggalah layer yang ke-7. Uh, sebelum data tadi di reassemble dan di uh, apa ni gabungkan menjadi original data sebelum diterima oleh recipient pada bahagian application dia bahagian pada destination ataupun recipient tadi eh baik ini secara umumlah bagaimana data ataupun OSI reference model itu berfungsi eh bagaimana ia berfungsi yang merujuk kepada setiap daripada layer ini mempunyai task ataupun tugas-tugas yang berbeza baik setakat tu ada soalan eh Uh, ada soalan boleh tanya eh? Uh, semua pelajar masih masih ada eh? Masih masih hah. Okey ah. Aha. Ah uh, Kusyari, Kusyari ada soalan ke? Faham tak? Ah uh, faham sikit-sikit. Faham sikit-sikit eh. Ha uh, uh. kena banyak sikit eh. Faham eh? Uh, sebab ni adalah uh, teori jadi Uh, kena faham sikit lah eh? Tentang yang terutama Yang saya terangkan berkenaan dengan uh, Model, network model eh? uh, Jadi bagaimana fungsi-fungsi Setiap daripada layer ni uh, Daripada data tadi uh, PDF Dia turun kepada presentation layer uh, Presentation layer dia akan asingkan Data itu mengikut kepada Format-format uh, data tersebut uh, Kalau JPEG dia akan masuk Kepada JPEG Uh, kalau apa ni uh, DOC dia masuk pada DOC Kalau video.avi pada avi Pada session layer dia akan pecahkan data tersebut Kepada beberapa portion tadi uh, Beberapa portion uh, Contoh kalau ada data tu adalah uh, 50 megabyte uh, Jadi 50 tu dia akan pecah kepada 10 umpamanya. Uh, Setiap satu portion Ada size-size yang berbeza Kemudian apabila dah dipecahkan Dia akan turun kepada transport pada bahagian transport dia akan uh, rujuk sama ada data tadi adalah dalam bentuk video ataupun voice ataupun normal data uh, kalau normal data dia akan dihantar uh, uh, pada UDP, Eh sorry pada tcp tetapi kalau dalam bentuk voice and video dia akan dihantar dalam bentuk uh, udp lah uh, kemudian turun pada network dia akan um, uh, mendapatkan maklumat source dan destination address uh, dan dapatkan maklumat ip address uh, kat mana data ni nak dihantar Ha, turun lagi pada data link ha, Dia akan Mendapatkan maklumat physical address pula ha, Iaitu MAC address ha, Untuk penghantaran data tadi Kemudian sampai ke physical Dia akan rujuk kepada ha, Network media apa yang digunakan Untuk transaction Di antara point A kepada point B ha, Kemudian data itu akan ditukar Kepada bentuk bit Iaitu kosong dan satu Ataupun bentuk binary Sebelum diterima Oleh OSI Uh, model bagi pada bahagian recipient tadi. Uh, jadi pada bahagian recipient, uh, saya ambil contoh yang nilah eh. Ah uh, bila dah dah sampai kepada recipient, bit tadi akan di convert uh, ke, ke di convert semula ke dalam bentuk data, kemudian akan melalui physical layer, uh, naik kepada bahagian atas data link layer. Uh, bila uh, naik kepada bahagian atas, uh, kita dah lihat pada encapsulation tadi kan? contohlah saya pergi contoh tadi ini depan ni adalah frame dia jadi belakang data jadi apabila sampai kepada data link jadi dia akan gugurkan satu uh, header tadi dia gugurkan satu header naik kepada bahagian layer dia akan gugurkan satu lagi header uh, kemudian sampai transport presentation dan akhir sekali bila sampai application hanya ada uh, raw data tadi ataupun original data tadi Ha, D tadi iaitu data sahaja ha, Yang header-header tadi semua dah digugurkan Sepanjang proses uh, Transaction tadi ha, ha, Itu yang kita panggil decapsulate ha, Kalau kita tambah header Kita panggil encapsulate Kalau kita buang header, gugurkan header Kita panggil decapsulate ha, Encapsulate semasa Berada pada sender punya bahagian Decapsulate Semasa berada pada recipient Ataupun destination punya part Haa Ha, baik. Okay, ini adalah TCP IP model. Seperti yang kita dah lihat tadi. Uh, di Oh, dia kata di sini mula diperkenalkan sekitar awal 1970. Uh, ini bermaksud uh, OSI model tu lebih awal daripada TCP IP lah. Uh, mungkin 1960 uh, ataupun lebih awal daripada tu. Eh. Uh, jadi, dia open-sided disebut sebagai TCP IP model ataupun internet model jadi kalau dalam industri pada hari ini kalau kamu tanya saya mana yang kita guna cik TCP IP ke OSI jadi jawapannya adalah OSI model walaupun TCP TCP IP ni adalah model yang baru tetapi kebanyakan daripada vendor ataupun organisation masih menggunakan OSI sebagai reference ataupun rujukan utamalah jadi yang TCP IP model ni hanya untuk apa ni pada bahagian reference untuk Uh, menyelesaikan beberapa isu Ataupun problem Yang ada pada OSI uh, umpamanya adalah isu overheat uh, Jadi uh, Ada sesetengah pendapat kata Kalau kita banyak sangat layer Maka proses itu akan jadi lama se se uh, Bila lama Jadi uh, Data uh, Network device kita akan Yang mana Spek-spek uh, yang rendah Akan uh, Mudah uh, Panas uh, Overheat eh jadi, sebab tu dia akan dia kompreskan atau mergekan beberapa layer supaya dapat mengurangkan proses uh, pada network device, rupanya router lah uh, dan mengurangkan juga berlakunya overheat pada device tersebut. Uh, jadi, pada TCPIP dia ada empat layer uh, application, transport, internet dan network access. Application merujuk kepada represent data to user uh, plus encoding and dialog con and, and control Transport kita ada support communication between various device across diverse network Jadi pada bahagian transport ni sebenarnya menggunakan konsep yang sama Iaitu di antara UDP dan TCP juga Kemudian pada bahagian internet Determine the best path through the network Jadi laluan yang terbaik untuk penghantaran data Terbaik kat situ bermaksud penghantaran data yang paling pantas Dia ada banyak laluan Laluan A, B, C sebagai contoh. Laluan terpantas yang boleh kita dapati adalah menggunakan laluan B sebagai contoh. Apakah kriteria penghantaran uh, ataupun apakah kriteria yang kita sebut sebagai best path uh, itu bergantung kepada protoko, netwo, uh, routing protokol yang kita gunakan. Uh, kalau kita menggunakan routing protokol A ataupun OSPF, maka best uh, laluan terpantasnya akan menggunakan algoritma yang berbeza dengan Uh, lalu uh, dengan uh, penggunaan routing lain uh, routing rip sebagai contoh dengan ospf eh uh, ini nanti kita akan lihat pada uh, apa ni subjek ataupun topik yang seterusnya eh uh, kemudian pada bahagian network access dia kata control hardware device and media uh, that make up the network uh, jadi pada bahagian network access kalau kita lihat adalah gabungan di antara layer 1 dan layer 2 pada osi eh uh, pada osi iaitu physical dan data link pada bahagian network access Baik, ini yang kita dapat lihat tadi OSI model dan TCP IP Ada beberapa bahagian yang digabungkan Pada TCP IP Antara lainnya adalah untuk mengurangkan Berlakunya overheat Di dalam proses penghantaran data tadi OSI mempunyai tujuh layer Berbanding TCP IP ada empat layer eh TCP IP mempunyai empat lagi. Walaupun dia merge uh, layer tersebut tetapi semua uh, function contoh pada session, presentation, dan application masih lagi dijalankan pada uh, uh, application layer TCP IP tadi. Uh, walaupun dia dah merge ketiga-tiga ni taklah dibuang. Contohnya uh, session dengan presentation ni tidaklah dibuang eh. Uh, tetapi dia di merge, dia cantumkan menjadi satu application eh, sorry satu layer saja yang disebut sebagai application layer. Ha, tetapi ketiga-tiga function ni masih lagi berada pada application layer. Ha, begitu juga dengan layer network access tadi. Ha, data link dan physical tidaklah dibuang. Ha, kedua-dua ni berfungsi masih lagi dalam network access. Tetapi dia merge kan sahaja kedua-dua layer menjadi satu layer. Ha. Baik. Uh The benefit of using layer model. Ah ha, dia kata kenapa kita kena guna layer untuk membangunkan uh, network communication eh, ataupun untuk menggambarkan network communication ni. Ah ha, dia kata ada beberapa benefit. Yang pertama assisting the protocol design. Since protocol at each layer have diff, uh, defined function. Ha, jadi dia kata setiap layer ada different function. Jadi mudah untuk a uh, developer ni uh, apa ni setup dia punya new a device ataupun new network protocol dan sebagainya. Yang kedua adalah fostering competition because product from different vendor can work together. ini adalah aspek yang paling penting apabila kita membangunkan asalnya pada apa ni waktu yang dulu sebelum kewujudan OSI model ni. Terdapat beberapa vendor yang ingin membangunkan uh, device mereka sendiri. Eh. Uh, tetapi uh, pada ketika itu tak ada lagi uh, reference model ni. Tak ada OSI lagi. Uh, bila tak ada OSI, uh, device A yang dibangunkan oleh vendor A tidak boleh berkomunikasi dengan device B yang dibangunkan oleh vendor B. Uh, jadi device A ni dia boleh komunikasi dengan komponen uh, ataupun device-nya sahaja. Uh, contohlah saya bagi. Samsung, uh, smartphone Samsung ni dia boleh communicate dengan Samsung je. Uh, dia tak boleh communicate dengan iPhone. Uh, itu maksud saya. Uh, eh, sebelum kewujudan OSI reference model. Uh, jadi uh, kewujudan reference model ni, uh, contoh OSI ni, bagi memudahkan different vendor ni untuk design dia orang ataupun develop dia orang punya device uh, yang mengikut kepada standard. Standard Uh, uh, network, uh, standard network Communication, uh, standard bagaimana Network itu boleh beroperasi bagi Membolehkan kedua-dua vendor Yang berbeza ini uh, Berkomunikasi, device mereka berkomunikasi Antara satu sama lain uh, Jadi apabila kehujudan Network reference model ni Samsung phone boleh communicate Dengan uh, iPhone sebagai contoh uh, Itu yang kita memerlukan uh, Network reference model Bagi membolehkan setiap vendor bila dia bangunkan produk ataupun device mereka, maka dia akan rujuk kepada reference model tadi. Uh, umpamanya OSI lah. Uh, pada bahagian application dan seterusnya. Uh, bagi enable lah uh, untuk membolehkan mereka, uh, dia kata kat sini kan, different vendor can work together. Uh, can work together. Dan yang ketiga dia kata, preventing technology change in one layer from effective other layer. Uh, baik. Jadi uh, antara lainnya dia kata, Uh, kegunaan OSI ataupun reference model ni uh, antara lainnya adalah untuk uh, me mengelakkan uh, ada jika ada teknologi uh, yang berubah maka dia tidak akan memberi kesan kepada uh, layer ataupun lapisan lain dalam reference model tu ni. Uh, contohlah kalau dalam network ni kan uh, kita ada IP address. Uh, kita kita tahu bahawa IP address ni ada dua version. Satu IP IPv4 ataupun version 4, dan satu lagi adalah IPv6. Ha, baik. Jadi perubahan yang berlaku pada network layer ni, ha, dia tidak akan memberi impak atau memberi kesan kepada layer-layer yang lain. Ha, ha, jadi itu yang dilakukan proses ref, uh, apa ni, mo, uh, reference model mengikut kepada layer tadi. Ha, mengikut kepada layer. Ha, kalau layer ketiga ni berubah, ha, layer keempat, lima, enam, tujuh, dan layer pertama dan layer kedua tidak akan memberi kesan. yang berubah hanya layer ketiga dan dia still boleh communicate di antara setiap daripada layer tadi. dan contoh lain kalau kita tak ada kaedah layer tadi, kalau berubah teknologi pada apa ni device tersebut secara automatik dia akan mengubah ke semua ke semua proses yang dilalui oleh device Seterusnya ia mungkin akan memberi kesan kepada keseluruhan aa, kaedah komunikasi bagi aa, vendor ataupun device sebutlah eh. Aa, jadi sebab tu kita aa, buat by lagi ataupun contoh yang paling mudahlah. Kalau dalam satu bangunan kita ada kita ada 5 tingkat. 5 tingkat bangunan. Tingkat 1 sampai tingkat 5. kalau kita nak melakukan renovation, aa, kita nak renovate, jadi kita akan renovate tingkat yang ketiga. Ha, jadi tingkat pertama, kedua, keempat dan kelima tidak akan memberi kesan pun. Ha, sebab yang akan melalui proses renovation hanyalah tingkat ketiga saja. Berbanding dengan satu kawasan rumah yang tak ada layer. Di dia ha, satu rumah tak ada tingkat pun. Di dia ha, satu rumah saja dan bila kita nak melakukan proses renovation secara automatik kita akan melibatkan keseluruhan rumah tadi. Ha, jadi secara totalnya tak boleh gunalah rumah tu sehinggalah Uh, selesai proses renovation uh, itu yang dinyatakan pada poin ketiga tadilah eh. Baik yang keempat dia kata providing a common language to describe networking function and capabilities. Uh, provide a common language to describe networking function and capabilities. Uh, jadi juga menyediakan uh, language uh, common language eh untuk uh, menerangkan tentang fungsi setiap daripada layer-layer yang ada pada model reference tadi contoh application layer kita ada apa HTTP kita ada DNS protokol DHT, eh, DHCP FTP dan sebagainya jadi mudah kita nak ataupun network administrator tadi nak allocate di mana satukah protokol yang mana satu protokol yang digunakan pada setiap daripada layer transport layer kita ada TCP dan UDP fizikal uh, kita ada, PPP dan sebagainya lah. Eh? Uh, jadi itu yang dimasukkan dengan poin yang keempat tadi. Okey, baik. Uh, setakat tu ada apa-apa soalan? Uh, kita dah bersama uh, sekitar satu jam suku lah. Eh. Satu jam suku. Eh. Baik, ada apa-apa soalan? Faham lah? ah uh, faham. boleh insyaallah okey okey itu adalah berkenaan dengan uh, network communication yang dapat kita lihat uh, pada topik pada hari inilah eh uh, jadi uh, sebenarnya sampai di situ saja uh, tapi saya akan recap semula sebut sedikit. Uh, apa yang kita dah belajar sebelum kita tamat uh, Lecture kita hari ni lah. Eh. Uh, jadi hari ini kita dah lihat beberapa kaedah komunikasi. Uh, macam mana kita nak komunikasi co uh, sama ada komunikasi daripada satu individu kepada individu yang lain ataupun dalam kawitel komunikasi. Uh, Kedua-duanya menggunakan kaedah yang sama untuk komunikasi. Uh, kenapa? Uh, uh, sebagai contoh? eh uh, kaedah communication ini perlu merujuk kepada tiga elemen yang ada yang pertama dia perlu ada source, perlu ada destination dan perlu ada channel yang sama untuk communicate eh sama ada individu ataupun komputer tadilah eh kemudian kita dah juga lihat berkenaan dengan uh, rule establishment. Uh, rule establishment yang mana dalam proses network communication ni kita ada beberapa protokol uh, bagi membolehkan communication itu berlaku. Uh, antaranya protokol pertama yang disebut sebagai message encoding, uh, message encode encode, eh, uh, message encoding. Eh uh, kita dah lihat bagaimana proses encode tu sebagai contoh dia nak meng uh, uh, ubah data tersebut kepada bentuk bit ataupun binary. Uh, namun kesemua proses encode tadi uh, akan bergantung kepada network media yang kita gunakan. Uh, kalau network media dia dalam bentuk uh, apa ni fiber optic dia akan menggunakan uh, light wave gelombang cahaya. Uh, kalau uh, pada bahagian copper dia menggunakan electrical signal ataupun electrical wave uh, dan sebagainya lah. Eh uh, dan uh, bila disebut encode maka dia ada decode lah. Uh, encoder dan decoder. Encode nak tukar kepada bit, decoder nak menukar bit kepada bentuk data lah. Eh kemudian kita juga ada Uh, lihat berkenaan dengan message formatting and encapsulation. Uh, apakah format yang kita gunakan untuk penghantaran data? Uh, sebab dalam network kita bukan boleh hantar data suka-suka saja. Uh, data tersebut perlu ada format yang bersesuaian. Cuma kita sebagai pengguna uh, tak set up lah uh, data tersebut sebab dia akan dilakukan secara automatik dalam network kita. Uh, cuma sebagai pelajar kita kena tahu bagaimana ataupun apakah yang disebut sebagai Message formatting and encapsulation tadi. Ha, menyerupai kaedah penghantaran surat. Ha, surat tadi dia ada format dia. Format kena ada nama dan alamat, postcode uh, bersama dengan stamp. Ha, tetapi dalam network, uh, kita ada format yang berbeza. Uh, ada destination dan source physical address ataupun MAC address. Juga ada uh, uh, beberapa perkara lain. Start flag, uh, recipient, sender source. Destination source dan sebagainya. Haa. Baik. Dan proses encapsulation. Kita juga dah melihat proses encapsulation. Di mana data kita tadi akan di encapsulate. Haa. Ni data di encapsulate untuk menerima maklumat. Haa. Address penghantaran data kepada destination. Dia banyaklah proses ni. Haa. Haa. Saya terangkan sikit dia bermula daripada data kemudian apabila turun kepada layer OSI ataupun TCP dia akan melalui proses uh, segmentation uh, lepas segmentation dia akan melalui proses frame dan uh, saya tak ingat frame dulu ke atau packet dulu uh, kemudian barulah dia akan uh, packet uh, jadi apa benda ni uh, ni belakang ni data kita kemudian yang depan ni adalah segmentation yang depan ni adalah frame dan yang depan kali adalah packet. Benda-benda ni diperolehi apabila data tadi melalui sebagai contoh OSI model kan. Dia ada tujuh layer. Ni atas ni adalah data application. Kemudian dia turun bawah pada segmentation. Turun bawah ni data kan. Bila sampai kepada layer yang seterusnya ditambahlah satu segmentation. Bawah lagi ditambah dengan segmentation ada frame pun ada. Bawah lagi ditambah data, segmentation, frame dan akhir sekali paket. Ha, inilah yang disebut sebagai encapsulation process. Encapsulation process. Ha, ini pada bahagian uh, source. Apabila sampai ke destination, dia akan gugurkan satu persatu dan itulah proses yang kita sebut sebagai decapsulate. Ha, dia ada encapsulate dan decapsulate. Ha, cuba pada bahagian ini secara detailnya tak ada dalam slide ni. Ha, mungkin... Ha, minggu depan kita akan tengok uh, pendetailan dia eh ha? baik uh, kita juga dah melihat berkenaan message size yang mana kamu kena tahu bahawa kalau data tadi dihantar dalam bentuk uh, contohnya 10 meg uh, jadi 10 meg tadi akan dipecahkan kepada beberapa portion uh, portion contoh yang bagi saya bagi tadi adalah 2 2 2 2 2 uh, total semua adalah 10 uh, dan bila mana data ni dihantar dia tidak uh, data pada portion yang pertama kemungkinan akan mengikut laluan pertama. Data portion kedua diikut laluan kedua. Portion ketiga diikut laluan pertama. Portion ke keempat diikut laluan ketiga dan sebagainya. Ha, jadi dia akan ha, kemungkinan lah. Dia akan jadi macam ni eh. Ha, yang sampai dulu adalah data keempat. Kemudian pertama, ketiga, kedua dan kelima. Ha, jadi dia macam ni lah. Sebab data keempat jalan laluan paling, paling pantas sebagai contoh. Ha, data pertama ataupun data kelima ikut laluan yang Uh, jauh uh, Jadi dia sampai macam ni Jadi dia perlu di reconstruct semula uh, Supaya susunan dia Mengikut susunan yang betul lah Satu, dua, tiga, empat dan lima uh, Dia gabungkan semula Sebelum diterima oleh recipient tadi eh, Sebelum diterima oleh recipient Dan setiap daripada uh, Portion data tadi Mempunyai uh, Apa ni frame dia lah uh, Frame pada setiap Setiap data tadi eh uh, Jadi setiap daripada portion Dia ada frame-frame dia Uh, ada frame-frame yang melalui proses uh, apa encapsulation tadi eh. Baik, eh uh, kita juga dah lihat berkenaan timing message uh, yang mana merujuk kepada tiga perkara kat sini access method, flow control, kita juga ada response time out. Uh, access method uh, mengetahui bahawa masa ataupun bilakah waktu yang tepat untuk penghantaran data. Uh, jadi untuk mengelakkan berlakunya pelanggaranlah collision eh. Yang kedua adalah flow control. Bagaimana untuk mengelakkan berlakunya peng, uh, pelanggaran data. Uh, yang bagi saya bagi contoh tadi adalah penggunaan CSMA/CA uh, sorry CSMA/CD untuk penggunaan uh, wired connection dan CSMA/CA untuk penggunaan wireless connection. Uh, ini juga kita, saya akan terangkan pada slide yang berikutnya. Uh, dalam slide ni tak ada tak disediakan eh dan kita juga ada respon timeout yang mana bila mana kita menghantar satu data PC2 hantar data kepada PC1 tapi dalam uh, waktu uh, timeout yang telah disetkan katalah 10 saat PC1 ni tidak memberi sebarang acknowledge uh, tidak mengesahkan bahawa dia terima data jadi secara automatik data tersebut akan drop lah di drop eh lah, di drop Baik, kita juga dah lihat berkenaan message delivery option ada tiga, unicast, multicast And broadcast, unicast, multicast Dan broadcast, Ah, ha, merujuk kepada Specific task lah, one to uh, One to one delivery, one to many Dan one to all, Eh, ha. Okay, kita juga akhir sekali Dah lihat berkenaan TCP dan uh, Apa ni, uh, OSPF eh. Haa, cuma Pada bahagian uh, OSPF dan TCP ni Dalam topik kita ni, dalam subjek Kita ni, kita akan lihat Pada topik-topik yang seterusnya ah uh, spesifik uh, ataupun uh, apa ni fungsi-fungsi dengan lebih jelas pada setiap uh, layer eh, pada setiap layer. Uh, setiap layer dia ada satu topik yang tertentu. Cuma hari ni saya terangkan secara umum supaya kamu nampak dengan lebih jelas ah uh, berkenaan penggunaan network model di dalam pembangunan uh, uh, apa ni device ataupun protokol uh, dalam network uh, Eh penting eh uh, penggunaan network model Baik. Uh, jadi kita dapat juga melihat tentang perbandingan eh di antara OSI dan TCP. OSI adalah model reference yang lama dan TCP adalah reference model yang baru. Meskipun baru tetapi OSI masih lagi kita gunakan sehingga hari ini eh. Uh, TCP ni sebagai reference sahaja. Uh, reference, rujukan untuk uh, study, study guide lah eh. Uh, baik. Uh, kita juga dah lihat kenapa kita kena uh, guna layer dalam pembangunan uh, ataupun dalam network communication kita. Uh, ada empat perkara ni. Uh, ini semua kamu kena tahu. Uh, dan saya sebenarnya nak tambah lagi satu. Nombor lima kat sini. Uh, easy to troubleshoot. Uh, memudahkan kita untuk membuat proses troubleshooting. Uh, kena tulis eh lima-lima ni uh, dalam you punya notes. Uh, uh, dan saya tambah point yang terakhir ni memudahkan network administrator ni untuk troubleshooting. Melakukan proses troubleshooting. Jadi kita troubleshoot based on layer lah. Layer, layer. Contoh, isu ataupun masalah je, PC tak boleh connect kepada internet. Jadi PC tak boleh connect kepada internet. Sebagai network admin, kita akan check based on layer. Kita check pada layer physical dulu. Bila check physical, kita tahu bahawa user ni, dia punya isu adalah tak boleh connect kepada internet Rupa-rupanya sebab dia tak plug in Kabel dia kepada uh, network card uh, Jadi itu adalah uh, problem dia lah sebab apa tak boleh connect kepada internet uh, Jadi itu berada pada physical layer uh, Sebab dia merujuk pada kabel tadi kan Kabel tak plug in kepada network interface card uh, uh, dan Uh, berbagai lagi uh, masalah yang boleh kita rujuk pada layer-layer yang berbeza lah. Okey, itu saja untuk kelas hari ini. Ada apa-apa soalan? Ada soalan daripada pelajar? Semua faham eh? Senyap je. Faham. faham boleh, right? boleh, boleh, boleh insyaAllah. Boleh eh. Okay. Uh, untuk menguji kefahaman, uh, seperti biasa hari ni kita nak buat uh, sedikit uh, ni eh. Uh, apa ni? Aktiviti eh. Uh, aktiviti kahut. Uh, jadi semua pelajar boleh on dia punya apps kahut eh. Uh, jadi saya harap semua dapat gunakan uh, uh, smartphone ataupun laptop lah eh. Uh, jadi boleh masukkan code number yang saya paparkan pada slide share ni 4945073 5073 eh, 494 5073 jadi aa, kita tunggu pelajar-pelajar lain lah eh. Okay, lagi Fatin dan uh, Kusyari. Kita tunggu Kusyari dulu eh. Baik, uh, untuk hari ini adalah pada uh, soalan hari ini ada lima soalan sahaja. Uh, jadi dia merujuk pada topik yang kita dah belajar pada hari ini. Uh, soalan objektif lah. Eh, objektif. Uh, jadi saya harap uh, boleh dapat full mark lah. Uh, memandangkan tadi tak ada soalan kan. Uh, jadi tak ada soalan sepatutnya nanti Azlinda, Ifah, Afizah, Fatin dengan Kusyari dapat 5 per 5 eh. boleh eh. Okey, uh, kita mula eh. Uh, jadi ready seperti biasa soalan akan dipaparkan pada pada skrin eh, pada share slide yang saya share ni dan boleh jawab uh, menggunakan dia punya smartphone ataupun dia punya laptop lah eh. Okey. Jadi berkenaan dengan uh, network communication lah hari ni eh. Soalan pertama, identify which layer that perform by network media. Uh, kena pasti layer yang manakah yang di uh, yang menjalankan ataupun operate network media. Uh, jadi boleh pilih. Uh, masa tak lama tinggal 8 saat saja. Tiga, uh, empat, seorang lagi. Okey, ah, uh, betul eh. Uh, kebanyakan pelajar menjawab Oh, ada tiga jawapan kat sini. Uh, physical, application dan data link layer. Uh, jadi jawapan yang tepatnya adalah, uh, saya nak dengar dulu. Uh, Kusyairi jawab apa ya? Eh? Kusyairi jawab. Saya jawab uh, da data uh, data link layer. Data link layer ya, eh? okey. Uh, jadi jawapan yang tepat adalah physical layer. Uh, tadi saya dah terangkan ya. Eh? Pada bahagian fizikal tadi kita nak ubah data ke dalam bentuk bit ha, Yang mana bit ni ataupun binary ni akan melalui network media ha, Mungkin ada yang tak tahu network media tu apa eh ha, Mungkin Linda boleh share sikit network media tu apa Linda Contoh network media Linda ada? Uh, internet Uh, network media contohnya adalah internet internet okey uh, kita minta Hafizah bagi contoh network media apa Hafizah Hafizah ada ada je ah ya contoh network media apa je yeah? Okay, Hafiza, ada ke? Ada ada je. Ah, habis bagi, bagi satu contoh network media. Ada beberapa network media. Tadi kawan kamu kata internet. Ah, ada contoh lain? Application. Application. Okey, mungkin kita minta a uh, a uh, Ifah. Ifah. Ah, ha, Ifah network media. Contoh network media apa Ifah? Ah, uh, wireless Ifah eh uh, uh, ada contoh lain Ifah selain daripada wireless Ifah Ifah Aha, ada contoh lain tak selain daripada wireless fiber optic Okey dan yang ketiga adalah uh, Copper. Ah uh, copper eh copper uh, Copper, copper Uh, copper tu tembaga lah, tembaga eh. uh, yang kita guna UTP. Uh, betul lah eh, Ifah. Eh? Uh, jadi itulah yang network media. Uh, network media bukan internet. Uh, network media bukan uh, apa satu lagi, saya tak ingat. Uh, jadi network media ni adalah kabel lah, you punya kabel lah. Uh, kabel tu dia kata uh, kita boleh tukar soalan, identify which layer that perform by cable. Uh, by cable. Uh, jadi mungkin semua dapat jawab. Uh, tapi kita tak panggil kabel, kita panggil dia network media. Ha yang mana saya dah terangkan pada beberapa kelas dan uh, hari ni pun ada saya masukkan. Ha ada network media, copper, uh, UTP, fiber optic dan sebagainya. Eh. Ha, jadi jawapan dia adalah physical layer. Ha, siapa jawab ni? Yang betul tadi eh. Ha Afizah betul tapi uh, contoh yang diberi tu tak tepat. Ha? ha Ifah pun tak jawab dengan betul eh Ifah. Ha, tapi you punya uh, maklumat tadi betul lah eh. Ha, jadi harap depan ni kalau dah keluar soalan berkenaan network media, kita tahu network media tu kabel. Ada tiga jenis kabel. Satu fiber optik, yang kedua copper dan yang ketiga adalah wireless. Eh? Ha, saya tak nak lupa ni salah lagi. Eh? Baik, soalan yang kedua. Ali communicate with Ahmad. Ha, based on this statement, identify the type of message delivery. Ha, Ali ni dengar ber, bercakap ataupun communicate dengan Ahmad. Ah berdasarkan statement ni apakah jenis message delivery? Ah multicast, broadcast, unicast ataupun edicast. Ah ha, tak banyak masa 5 4 ah ha, boleh jawab semua eh 3 2 1, okey habis. Okey ah ha, uh, a 3 4 5 okey 5 orang. Ah ha, 5 telah menjawab tetapi kebanyakan menjawab broadcast. Ah ha, masih ada lagi yang tak faham. Apa itu perbezaan eh broadcast, multicast, unicast dan anycast? Anycast tadi tak ada. saya saja masuk nak mengelirukan eh. jadi kita ada multicast, broadcast dan unicast. bila dia kata kat sini Ali communicate Ahmad. Ali tu berapa orang? Ah seorang. Seorang. Ahmad tu berapa orang? Seorang. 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 Ah jadi ini disebut sebagai one to one. kalau one to one agaknya jawapan yang tepat apa? Unicast Unicast ha, Betul eh Unicast adalah One to one ha? Ha, Tapi ada yang jawab Broadcast One to many ha, Begitu juga dengan Multicast ha? Jadi Multicast dengan Broadcast Salah lah ha, Jawapan yang tepat adalah Unicast Sebab one to one ha, Kalau saya ubah kat sini Ali communicate with uh, DNS uh, 2B ha, Jadi itu jawapan dia apa Ali communicate with DDT 2B class eh uh, jawapan ni adalah multicast multicast okey jawapan lain broadcast broadcast eh uh, sebab multicast tu to specific group uh, dalam DDT 2B tu dia ada specific group uh, specific group contoh macam saya bagi tadi ada pelajar lelaki dan pelajar perempuan uh, kalau saya kata kat sini Ali communicate with uh, apa ni uh, student a uh, student men student eh lelaki student lelaki in DDT 2B. Ha, jadi itu adalah uh, multicast lah. Ha, eh, multicast. Okey. Uh, kita tengok contoh yang berikutnya. Siapa yang betul? Okey Hafizah masih lagi di atas. Ha, uh, yang lain tu tak ada skor lagi. Uh, harap lepas ni boleh skor ada tiga soalan saja lagi. Tiga soalan uh, dan saya harap boleh jawab dengan pantas eh. Uh, dia ada lebih kurang dalam 10 saat je. Ha, uh, baca soalan dengan uh, pantas dan tekan jawapan dengan tepat. Jadi soalan ketiga. Which layer is merged from OSI model to become TCP IP model? Mana yang dia dicantumkan daripada OSI kepada TCP? Physical data link ataupun transport. Presentation session ataupun transport. Application presentation session ataupun network transport dan session. 3, 2, 1, 0. Okey, ha, hanya empat orang saja yang menjawab. Ha, seorang lagi tak jawab. Eh. Ha, mungkin masa tak cukup. Ha, t, uh, jadi kena pantas sikit. Ke, eh. Ha, jadi, uh, jawapan dia adalah application, presentation dan session. Ha, ini adalah pada layer tujuh, layer enam dan layer yang kelima. Ha, dua, empat orang pelajar menjawab soalan uh, jawapan yang salah. Ha, presentation, uh, physical, data link dan transport. Iaitu layer satu, layer dua, layer tiga tak bercantum yang bercantum adalah layer 1 dan 2 sahaja. dan layer uh, 5, 6 dan 7. Ha uh, manakala jawapan uh, network transport dan session pun salah. Uh, network transport dan session adalah layer uh, ke 3, 4 dan 5. Ha eh? uh, tengok balik nota ha uh, yang merujuk pada perbezaan OSI dan TCP. Ha uh, eh jawapan dia adalah application, presentation dan session layer. Ha uh, yang warna coklat ni eh. Haa, yang warna merah dan warna hijau ni salah, eh. Haa, baik. Haa, masih kekal sebab salah semua. Haa, kita ada dua soalan lagi. Haa, dua soalan saja lagi. Okay, which layer TCP is operate web, uh, web page of HTTP SPMP.edu.my? Haa, layer mana yang akan operate ataupun perform uh, web page HTTP? Haa, contoh kita ada SPMP.edu.my. Ah, ha, layer mana? masa tak banyak. Tinggal 6, 5, 4, 3, 2. Okey. Uh, Okey, betul. Ha, uh, ada uh, 5 jawapan kat sini. Ha, uh, dua orang menjawab application layer. Jadi betul lah. Uh, betul. Application layer sebab apa? Sebab saya dah tunjukkan uh, clue dia kat sini. Uh, yang pertama clue dia adalah uh, web, uh, web page yang mana menggunakan protokol HTTP. HTTP adalah pada layer yang ketujuh. Atau uh, layer ketujuh pada OSI model dan layer yang keempat pada TCP IP model. Ha, jadi layer ketujuh dan layer keempat adalah application layer iaitu warna merah ni. Ha, jawapan yang salah pada kesemua jawapan yang lain lah. Ha, HTTP adalah merujuk kepada network, physical dan session layer. Eh, ha, Dan kita ada. Okay Azlinda yang betul tadi eh. Ha, dan Hafizah lah eh. Okey, dan soalan yang terakhir. Soalan yang kelima. True and or false. Eh? IP address is work on layer 3 OSI. Betul tak? Ha, layer 3 itu adalah network layer. Betul ataupun salah. Eh? Ha? IP address bekerja pada layer yang ketiga. Pada OSI model. Ha, true or false. Betul ataupun salah. Ha, boleh pilih jawapan. Masa tak banyak. Dua. Satu. Okey, empat. Okey, uh, jadi semuanya menjawab betul lah. Jadi betul lah. Uh, OSI berada, eh sorry, uh, IP address bekerja pada layer yang ketiga iaitu network. Network layer lah eh. Uh, dan ada seorang menjawab salah lah. Uh, salah tu salah lah jawapannya eh. Uh, jadi, kita lihat nombor yang ketiga adalah Ifah. Yang kedua adalah Azlinda. Yang pertama adalah... Eh, Afiza eh. Ha, jadi Afiza mendapat 4 daripada 5. Soalan ha, manakala Azidah betul 2 daripada 5 dan Ifah hanya betul 1. Ha, manakala Kushairi dan Fatin saya harap depan ni boleh cuba lagi. Ha, untuk depan ni boleh dapat skor eh 5/5 eh. Ha, jadi soalan straightforward saja. Ah ha. saya harap uh... a ya, saya tunjukkan sikit ah ha, berkenaan Uh, jawapan tadi. Sebelum kita tamat je eh. Okey sekejap eh. Hilang pula. Okey. Soalan tadi kalau kita lihat ah uh, semua jawapan dia ada kat dalam ni. Ha. Uh. Okey. Ha, ni yang tadi adalah berkenaan dengan network media kan. Ha, network media tadi ha, macam saya terang kat sini tadi lah. Ada fiber optik, ada copper dan sebagainya. Eh. Kemudian saya explain berkenaan dengan ah ha, unicast, multicast dan broadcast. Ha, dia kena perhatikan semula. Ha, kebanyakan yang salah. Ha, atau ada seorang saja yang betul. Ah ha, unicast, one to one, one to many, one to all delivery. Kena perhatikan betul-betul Ini pun saya dah terang Nampak tadi HTTP Berada pada application layer HTTP atas kali tu Protokol yang dijalankan pada application layer Kemudian Kita dah lihat Okay ini Yang mana saya katakan Yang dia merge Pada TCP ni Atau dia cantumkan Adalah pada 5, 6 dan 7 Session, presentation dan layer Dia jadi satu je Uh, eh tadi kebanyakan saya tulis uh, 345 network transport session. Ah uh, dia tak cantum. Ni mana cantum? Uh, yang cantum dua saja. 567 dan 12. Ah uh, tapi yang pilihan jawapan yang tepat tadi 567 lah. Sebab yang saya letakkan uh, pilihan jawapan yang seterusnya adalah 123. Ah uh, salah lah eh. Dia 12 betul. 123 salah. Eh. Uh, ah uh, itu ah uh, nampak HTTP berada pada application layer TCP IP eh. Ah uh, ni dia dah cantum kan dan IP IP address pada network layer IP IP sini nampak IP protocol IP ha, ni pun saya dah conteng IP eh ha, itulah jawapan dia ha, saya harap lepas ni boleh cuba lagi eh ha, tahniah pada Hafizah ha, dan jangan lupa ha, itu hanyalah pop quiz saja ha, minggu ha, minggu ataupun kelas yang seterusnya kita akan buat quiz yang pertama ah ha, ni quiz ni betul-betul punya ada berkahnya eh Uh, sebanyak 10 soalan. Eh, 10 soalan. Uh, objektif eh. Chapter yang pertama. Okey. Uh, itu saja kita pada hari ini. Uh, jadi saya harap uh, sedikit sebanyak, uh, kalau boleh banyaklah eh. Pelajar mendapat maklumat dan input yang berguna pada hari ini lah. Eh. Walaupun kita belajar secara online. Eh. Saya harap semua pelajar uh, boleh faham lah apa yang saya terangkan pada hari ini. Ha, baik, sampai situ saja. Ha, kalau tak ada soalan, ha, sebelum tu ada soalan. Saya buka dulu soalan. Nak tanya. Ha, tak ada eh. Ha, macam biasalah tak ada. Ha, kalau ada tu dia dia rare sikit eh. Okey, ha, sampai situ saja. Ha, kita jumpa pada hari Rabu nanti lah eh, untuk kelas. Dan kalau ada apa-apa soalan lain, ha, boleh whatsapp pada saya lah. Ha, dan jangan lupa, ha, nota saya dah upload melalui e-cdos. Boleh uh, download uh, dan baca. Kalau ada part yang tak faham, uh, boleh terus tanya pada saya. Eh. Uh, saya akan cuba jawab. Dan mungkin juga boleh uh, lihat semudah uh, rakaman untuk uh, topik kita pada hari ini uh, yang saya uh, akan letakkan pada YouTube nanti lah. Eh. Uh, ataupun boleh akses terus pada MS uh, okay. Eh. Okay. itu saja. Uh, sekian terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih.